Okay, Assalamualaikum. Selamat bertemu kembali. Okay, dalam video kali ini, Madam nak kongsikan tentang stres pada kucing. Okay, ramai tanya, kucing pun stres ke? Ya, kucing pun ada stres. Ya, kita kena faham. Okay, ramai pemilik kucing tak faham ya, atau tak tahu yang kucing kita sebenarnya melalui stres. Nah, stres ni akan terjadi pada bila-bila masa saja ya. Jadi kita kena selalu peka dan kita selalu perasan dan tidak boleh leka bila kita tengok kucing kita bertukar kelakuan, bertukar behavior. Jadi kita kena selalu pantau kucing kita supaya kita tahu kucing kita sedang mengalami stres. Okey, dalam video kali ini Madam akan kongsikan 10 penyebab utama stres dan tips bagaimana untuk kita menghilangkan atau mengurangkan stres pada kucing kita supaya kucing kita sentiasa sihat dan hidup kekal lama. Sebab pertama adalah penyakit. Kadang-kadang dalam kesibukan bekerja di luar atau urusan rumah tangga, kita terlepas pandang keadaan kucing kita yang mungkin mengidap penyakit atau sedang dalam kesakitan kerana luka atau cedera dalaman. Okay, sebagai seorang pemilik kucing, kita mestilah selalu memerhatikan keadaan kucing kita. Luangkan sedikit masa untuk kucing kita so that sekiranya ada perubahan dalam behavior atau tingkah laku, kita boleh bertindak dengan segera. Kucing yang berpenyakit kadang-kadang tidak menunjukkan simptom yang mendadak, tapi perlahan-lahan akan menjadi kurang bermain atau aktif ya. Bagaimana kita nak tahu kucing kita sakit? Okey, sekiranya kucing kita hilang selera makan atau makan berkurang dari biasa, selalu muntah, air meleleh dan berbau ya, berak cirit berpanjangan, tak mahu membersihkan bulu atau tak nak grooming ya, tak bermaya atau menjadi agresif dan garang. Dan semua ni boleh membuatkan kucing berasa stres sebab terpaksa menahan sakit. Okey, selain itu penyakit seperti FIV, ya, feline infectious disease atau feline leukemia virus, penyakit seperti diabetes, penyakit paru-paru berair, sakit gusi, fatty liver disease, sakit buah pinggang dan penyakit serius yang lain juga boleh menjadikan kucing kita murung dan merubah tabiat normalnya. Nah, sekiranya anda nampak simptom-simptom stres pada kucing anda, eloklah bawa segera ke doktor haiwan untuk rawatan segera sebab penyakit kucing yang kronik perlukan perhatian yang segera. Okey, sebab kedua ialah kucing yang dikurung. Madam perhatikan ada segelintir penderita kucing mengurung kucing peliharaan mereka di dalam sangkar, sama ada di dalam atau di luar rumah. Dan mengurung untuk waktu yang singkat, okey, tak apa, no problem ya. Tapi bila kucing apabila kucing tu sakit ataupun ada tamu di rumah, kita boleh kurung. Tapi bila mengurung untuk jangka masa yang panjang atau selamanya dengan alasan kucing akan lebih selamat, lebih bersih, senang jaga, hanya untuk show saja, ini telah melanggar akta kebajikan kucing tersebut. Ini satu penganiayaan terhadap kucing ya. Fitrah kucing ni fitrah haiwan yang suka kebebasan dan mempunyai tabiat memburu, menangkap, melompat, memanjat dan berlari bebas. So apabila kita memaksa kucing itu hidup dalam satu ruang yang terhad, yang sempit ya, seperti dalam sangkar, ini mengubah tabiat kucing kita. Ini yang akan menyebabkan stres atau depression pada kucing. Okay, daripada mendapat rahmat membela kucing, kita dapat kemurkaan Allah pula kerana menyeksa kucing tu. Ada juga riwayat dalam hadis mengatakan tentang seorang wanita yang mengurung seekor kucing tanpa diberi makan. Akhirnya kucing tersebut mati akibat kelaparan. Jadi wanita itu dihumban masuk ke dalam neraka kerana berlaku zalim kepada kucing. Maka kita sewajarnya tidak seharusnya berlaku zalim terhadap haiwan ya. Nah, sekiranya nak bela kucing hanya untuk dikurung, Madam nasihatkan tak payahlah bela kucing. Belilah saja patung kucing dan letak dalam almari. Okey, penyebab ketiga ialah lawatan ke klinik haiwan. Ini I think ramai yang familiar lah dengan masalah ni. Okey, kebanyakan kucing paling tak suka pergi ke klinik haiwan sebab terpaksa masuk ke dalam carrier kucing yang kurang selesa dan terpaksa mengharungi satu perjalanan yang jauh menaiki kereta yang kadang-kadang boleh menyebabkan kucing berasa mual dan muntah atau terkencing atau terbuang kerana terlalu takut sebab tak biasa. Atau juga disebabkan experience atau pengalaman pahit semasa di klinik tersebut pada masa lepas. Seperti kena injection ke, kena cuci luka ke, kena paksa makan ubat ke, atau ada bunyi anjing-anjing atau suara-suara yang tak familiar di klinik mereka. Atau disebabkan bau yang berbagai di klinik dari kucing-kucing pesakit yang lain yang boleh meningkatkan anxiety atau stres pada kucing. So bagaimana kita nak handle situasi ni? Okey, senang aja. Okey, kita biasakan kucing kita dengan cat carrier atau sangkar yang biasa kita gunakan.
Okey, apa kita buat? Kita letakkan sangkar itu atau carrier itu di tempat-tempat yang selalu kucing bermain ya, supaya ia menjadi biasa dengan carrier itu, seperti di dalam hall kita ya, bilik ruang tamu, di area dapur atau di area bilik kita. Okey, dan jangan gunakan carrier ni sebagai perangkap untuk mereka. Jadi mereka akan perasan itu bukan perangkap ya. Letakkan cat treats atau makanan yang kucing suka dalam rumah tu supaya kucing tu rasa seronok nak masuk dan duduk dalam carrier tu. Also, selain apa tu, carikanlah klinik haiwan yang cat friendly ya, yang luas dan diasingkan tempat duduk antara kucing dan anjing ya. Ada vet yang pandai mententeramkan anak bulus kita dengan cara itu sendiri. Memberi masa, membelai kucing, bercakap dengan nada yang lembut ya, dan kawasan tertutup dan kurang bau oleh kucing lain. Jadi dengan ini kita dapat mengurangkan stres pada kucing apabila kita membawa kucing ke klinik haiwan. Yang keempat, bunyi bising yang melampau. Seperti yang Madam jelaskan tadi, kucing ini sangat sensitif dan mempunyai kuasa pendengaran yang sangat tajam yang boleh mengganggu kelakuannya atau behaviornya. Kucing ni mendengar menggunakan kuasa ultrasonic. Ia merupakan bahagian dari frekuensi atau gelombang suara yang sangat tinggi sampai tak terdengar oleh telinga manusia. Kucing ni boleh mendengar, pendengaran dia lebih tajam sangat daripada manusia ya. Apa yang manusia dengar, kucing lagi lebih boleh dengar. Okey, pendengaran anjing memang 5 kali lebih tajam dari manusia, tetapi pendengaran kucing ni 2 kali lebih tajam dari pendengaran anjing. So bunyi yang kita tak berapa kuat pada kita, tapi untuk kucing ia mungkin terlalu kuat sehingga dapat menjadikan kucing berasa cemas dan takut. Seperti bunyi macam mana? Bunyi seperti muzik yang kuat, bunyi nyaring dari alat-alat yang kita ketuk, jeritan anak-anak kita, bunyi pinggan mangkuk jatuh dekat dapur, bunyi guru, dan semua ini boleh meningkatkan stres pada kucing. Kucing akan lari lintang pukang lah bila dengar yang suara kuat ni, dan kita dapat lihat mata kucing akan menjadi bulat dan hitam ya, dan degupan jantungnya pula akan sangat laju sebab dia takut ya. Atau kadang-kadang dengan bunyi ni kucing akan menjadi agresif ya, cakar atau menggigit untuk self defense, so menjaga diri ya. So kalau nak pasang muzik ke, please letaklah kucing di tempat yang lain ya. Lagi satu Madam nak jelaskan di sini, bila kucing kita membuat kesalahan, please jangan tinggikan suara atau mengetuk barang untuk menakutkan kucing, atau menimba air atau menampar kucing tu. Ini adalah kesalahan yang akan mengundang stres pada kucing, dan dalam jangka panjang boleh mendatangkan natijah yang lebih serius ya, seperti kucing ni akan menjauhkan diri dari kita, dia tak mau makan dan minum ya, sentiasa dalam ketakutan, dan lama-lama akan membawa diri kerana berasa tidak disayangi oleh kita lagi ya. Sebagai pemilik kucing, kita mesti tahu yang kucing ni ada perasaan ya. Dan mengikut kajian, kucing ni boleh merasa sedih, boleh merasa marah, cemas, takut, murung dan sakit. Jadi sayangilah kucing kita, belailah kucing kita ya, janganlah tinggikan suara. Okey, yang kelima, terlalu banyak kucing di rumah. Kita perlu ingat yang kucing ni mempunyai sifat yang sangat individualistik ya, atau suka berseorangan ya. So bukan semua boleh serasi bersama dalam satu rumah atau di satu kawasan. Setiap kucing ni ada perangai tersendiri ya. Macam kucing-kucing Madam ni, they are all different. Semua ya berbeza. So, bila kita membela banyak kucing, akan ada competition for resources atau persaingan untuk mendapat makanan ya, air atau tempat pembuangan ya, potty. So kita kena prihatin dan peka tentang hal ini. Jangan ambil remeh benda ni ya, kerana ia boleh membuatkan kucing kita stres atau kemurungan. So apa yang perlu kita buat jika ada banyak kucing? Okey, yang pertama, make sure luangkan masa untuk setiap kucing. Belai, dukung, bercakap dan peluk setiap ekor so that dia tidak berasa disisihkan ya. Kucing ni ada sifat cemburu. So bila dia sayang pada tuannya, dia sangat cemburu. Lepas tu, make sure bekas makanan, bekas air, potty atau tempat membuang mesti lebih daripada satu ya. Kalau ada 3 atau 5 ekor kucing, potty kenalah ada 2 atau 3 dan diletakkan di tempat-tempat yang strategik, yang lebih kurang 3 meter dari yang lain. Okey, lepas tu bekas makanan mesti sentiasa dibersihkan. Janganlah sampai berkerak dan berbau ya. Basuh at least 2 atau 3 hari sekali. Air yang kita letakkan hendaklah ditukar setiap hari ya, pagi dan petang. Potty tu atau tempat pembuangan tu mesti dibersihkan pagi dan petang juga ya. Seeloknya
belilah poti yang tertutup agar pasir atau pellets atau apa yang kita gunakan tidak bertaburan di kawasan luar. Poti tertutup boleh menghalang bau juga dan juga beri a bit of privacy pada kucing kita. Lepas tu bekas makanan dan air janganlah letak sebelah poti. Kucing ni pembersih, dia tak suka kalau makanan diletakkan di sebelah tempat dia membuang. Samalah seperti kita tak suka kan bau dan sebagainya. Kemudian tempat tidur, toys dia ataupun scratching pad atau scratching post tu biarlah cukup untuk semua dapat chance nak pakai. Okey, yang keenam, kunjungan tetamu atau saudara mara. Sekiranya kita tak biasakan kucing-kucing kita bermain dengan family kita atau tetamu kita, atau kita jarang ada kunjungan dari orang luar, mungkin kucing kita akan merasa takut dan cemas bila ada orang baru masuk ke rumah kita. Selalunya kucing ni akan melarikan diri atau menyorok bawah kerusi atau di tempat-tempat yang orang tak boleh capai untuk menyelamatkan diri. Kadang-kadang boleh menjadi agresif. So kalau tetamu datang sekejap saja tak apa masalah, tak ada masalah. Tapi kalau saudara mara datang duduk beberapa hari, berminggu-minggu, ini akan menyebabkan kucing kita takut untuk keluar dan makan atau minum ataupun gunakan poti. Oleh sebab itu dia akan menjadi lapar dan haus dan mungkin kucing ni pun akan jadi sakit sebab dia tak membuang dan dia tak gunakan poti. Yang ketujuh, penukar makanan kucing. Okey, kita faham salah satu aktiviti kegemaran kucing ialah makan. Ini kerana kucing mempunyai taste buds yang paling banyak berbanding dengan haiwan lain. Kalau dia dah suka pada satu jenis makanan tu, agak sukar untuk kita tukar kepada jenis yang lain. Tetapi kadang-kadang kita terpaksa juga menukarkan jenis makanan, mungkin sebab ia lebih disyorkan oleh doktor haiwan atau lebih jimat, atau sebab penyakit yang dihadapi oleh kucing kita seperti sakit batu karang dalam pundi kencing. Untuk ini kita perlukan jenis makanan yang sesuai. Okey, selalunya doktor haiwan akan syorkan kita tukar makanan kucing. Okey, kebanyakan kucing tak suka kalau dietnya ditukar. Mereka rela tak makan atau tunjuk perasaan dengan mengiau, dengan marah ataupun kencing merata-rata, tunjuk protes atau selerakkan makanan di satu tempat. Sekiranya kita tak buat sesuatu, stress level dia akan naik dan dia akan menjadi murung dan kurus. So, apa yang perlu kita buat? Okey, senang saja. Untuk menukar makanan ni, kita permulanya kita campurkan 1/4 dulu ke dalam makanan. Lepas 2-3 hari campurkan 1/3. Kemudian lepas beberapa hari campurkan setengah. Dan lepas beberapa hari, maybe dalam 3-4 hari, tukarkan kepada makanan yang baru. Okey, yang ke-8, kehadiran kucing baru atau baby baru. Okey, tanpa kita sedari, kadang-kadang kehadiran kucing baru atau kucing yang kita adopt baru atau baby baru juga boleh mengundang kesedihan atau stres pada kucing kita. Sama ada kucing ke, hamster ke, arnab ke atau apa pun yang baru yang akan merubah situasi yang dah ada menjadi kebiasaan kucing kita tu akan merangsangkan ketidakselesaan atau ancaman pada kucing kita. Kucing kita akan merasa kasih sayangnya dah berkurangan. Kawasannya terpaksa dikongsi dengan yang baru. Untuk menunjukkan dia marah atau tak puas hati, kucing ni akan menjauhkan diri dari kita, tak mahu dipegang sebab ada bau lain pada tuannya. Tak selesa duduk bersama kita, akan sentiasa marah atau menyerang kucing yang baru tu sebab cemburu. Sometimes tak mahu makan dan minum sebab terlalu marah. Oleh itu adalah sangat penting untuk kita memberi ruang kepada kucing kita untuk sesuai kenal dengan kucing yang baru. Especially kita ni masukkan kucing yang baru tu ke dalam sangkar dulu untuk beberapa hari supaya kucing kita boleh bau, boleh get to know, marah-marah sikit dan slowly akan terima kucing yang baru tu. Kalau masih tak boleh terima kehadiran kucing baru tu, Madam rasa lebih baiklah pulangkan saja kucing tu ke tempat yang asal sebab kalau dibiarkan, tuannya pula akan naik stres dengan pergaduhan kucing setiap hari. Yang ke-9, berpindah rumah atau bertukar perabot. Okey, kucing ni adalah haiwan yang sangat menjaga kawasan mereka. They are very territorial. Pernah tak anda perasan kucing kita suka menggesel-geselkan kepala dan badannya pada badan kita atau perabot di rumah kita? Okey, ini adalah cara mereka menandakan kawasan dan meletakkan bau mereka di sekitar kawasan rumahnya yang hanya milik dia dan mereka berasa selamat dan tidak terancam.
Okay, yang unik ni pada kucing ni ialah ia menggunakan bau sebagai bahan komunikasi. Kucing ada 67 juta reseptor bau berbanding dengan manusia yang hanya ada 5 juta saja. So kucing ada kelenjar sebum atau sebaceous glands yang terletak di seluruh badan mereka. Okay, bau dari kelenjar ni diletakkan pada setiap penjuru rumah atau perabot atau pada pakaian kita untuk menjadikan kawasan-kawasan ni dia yang punya. So kalau kita berpindah rumah atau bertukar perabot, maka hilanglah tanda keselamatan tadi. So kucing akan menjadi cemas, ya, akan hilang orientasi dan maybe takut di tempat baru. Seeloknya bila berpindah, letakkan kucing dalam sangkar dulu beberapa hari sehingga dia biasa dengan bau tempat yang baru, ya. Kemudian dengan menggunakan cat leash atau ikatan pada badan kucing tu, bawa kucing kita baukan serata kawasan rumah, luar dan dalam, supaya dia jadi selesa dengan kawasan baru tu. Okey, yang ke-10, kurang stimulasi mental atau kasih sayang. Okey, walaupun kucing sifatnya suka berdikari, ya, mereka juga memerlukan stimulasi fizikal atau mental untuk tetap aktif dan sihat. Okey, janganlah kita biarkan kucing kita main sorang-sorang, ya, dan hanya sekali-sekala kita membelainya. Sebenarnya membela kucing ni sangat bermanfaat untuk kesihatan mental dan fizikal manusia, ya. Tanpa kita sedari, dengan membelai kucing dapat mengurangkan tahap stres dalam diri kita juga, ya. Dengan mendengar dengkuran atau purring pada kucing. Aktiviti ini juga boleh mengeratkan lagi hubungan kita dengan kucing kita. So apabila kita berhasrat membela kucing, itu adalah satu tanggungjawab yang besar, ya. Kucing ni perlu kasih sayang untuk hidup sihat dan aktif, ya. Aktiviti melompat, berlari, ini semua adalah cara stimulasi kita untuk meningkatkan kasih sayang kita pada kucing kita, ya. Kucing yang kurang mendapat kasih sayang akan mudah menjadi sakit, akan berhenti membersihkan diri atau grooming, ya, akan menjadi murung dan tak bermaya. Oleh itu, kepada yang ada kucing ni, mestilah cuba luangkan masa. Okey, balik daripada kerja ke atau masa hujung minggu, luangkan masa untuk bermain dengan kucing kita. Okey, Madam dah kongsikan 10 penyebab utama stres pada kucing kita. Oleh itu, Madam harap semua akan lebih peka dengan keadaan kucing kita supaya kucing kita ni kurang stres dan akan hidup dengan lebih lama dan lebih sihat bersama kita. Okey, sehingga kita bertemu kembali dalam video akan datang. Ini dia Shelly dan juga Kiki, kucing Madam ni. Hai sayang, say hello. Hi Shelly. Shelly.